Pemimpin dunia digesa meningkatkan mekanisme penyelarasan bagi memerangi jenayah rentas sempadan di peringkat antarabangsa. Ini terutama membabitkan jenayah pemerdagangan manusia, penyelupan dadah, jenayah siber dan pengubahan wang haram. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, jenayah tersebut yang semakin menimbulkan ancaman terhadap keselamatan dan kestabilan global. For example, to tackle human trafficking effectively, we must enhance international collaboration through platforms like ASEANAPOL, similar to Interpol in Asia, to develop and implement the most effective strategies for combating this serious issue. These crimes are often perpetrated by international syndicates, not isolated local organizations. It is crucial that we recognize this problem as a common threat and work hand in hand to combat it. Addressing transnational crime requires more than national effort. It demands strong international collaboration. Beliau berucap pada persidangan Forum Kerjasama Keselamatan Awam Global Liang Yunggang, China.